10. Wa alla yukhalifahu fi sunatin fahishatil mukhalafah. Hendaklah seorang makmum tu dia tidak menyelisihi imam pada perkara sunat yang mana menyelisihinya dianggap sebagai buruk dan teruk kedirinya. Itulah saya punya terjemah. Menyelisihinya dianggap sebagai buruk dan teruk. Dalam ni dia kata Tidak menyalahi imam pada perkara sunat yang kelihatan buruk Jika berlaku perselisihan Contoh hadirin dah ada Kalau imam Baca doa pun Bagi solat sunat Kita terus setuju Terus kita setuju Maksudnya kita tidak ikut Yang tu mukhalafah yang fahisyah Mukhalafah yang paling syak orang Allahumma dina fi hadai Dia terus Sari Allah ni manhamillah Terus dia Sujud Begitu juga kalau Sebagai contoh hadirin sidang dan jemaah Beberapa contoh yang lain lah Maknanya kalau walaupun perkara itu sunat Sunnah ni sunat lah Sunnah di sini adalah sunat Tapi kalau imam buat Kita kena buat lah. Macam contoh imam buat sujud sahwi kita pula ada alasan kita hmm, Yang tu tu dia Aku nak ikut pasal aku Aku ingat elok kan Sujud sawi ni kan dia buat Kalau contoh imam terlupa sesuatu Katalah imam ni dia terlupa duduk tahiyat awal Duduk tahiyat awal kan sunat ba'ah Lalu apabila sebelum imam memberi salam Maka dia dituntut untuk sujud sawi jadi bila imam sujud sahwi Tuan-tuan kena ingat Oleh kerana imam sujud sahwi Makmum ni dia kena ikut imam Walaupun yang silap tu imam kan dia silap Tapi kalau dia silap Kalau dia silap Dan dia tak perlu Apa nama buat sujud sahwi Sebab dia solat ikut imam Dan imam tidak silap Nampak tak dia punya perbezaan ke hadirin Kalau kita solat berjamaah ni Kalau imam silap Kita tidak silap Imam sujud sahwi Kita kena sujud sahwi tapi kalau kita yang silap, imam tidak silap, imam tidak sujud sahwi, maka kita tidak perlu sujud sahwi. Begitu. Sebab kita tak nak menyelisihi perkara-perkara yang okey. Sujud sahwi ni apa hukumnya? Wajib ke? Dah. Kita kata sunat. Sudah so, kena ingat, saya dah sebut dahulu dalam pembahasan rukun solat Bapak sujud dulu. Saya kata dalam agama kita ini, sujud hanya ada empat sahaja. Sujud ni hanya ada empat sahaja. Yang pertama sujud solat. Itu sahaja yang wajib sujud solat. Yang dua kali sujud tu. Setiap ada ada dua kali sujud. Kalau 4 rakaat ada lapan kali kita sujud. Yang kedua, ketiga, keempat semuanya sunat. Kita ada sujud syukur. Yang ni sunat. Sujud yang dibuat kalau kita dapat nikmat atau kita terselamat daripada mudarat, kita sujud. Ayah ni adalah sujud syukur. Karena Rasulullah sallallahu <coughs> alaihi wasallam jika di atau ata alaihi amrun surur kharra sajidan shakiran lillah. Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau dapat berita gembira Ataupun berlaku perkara yang menggembirakan baginda. Baginda akan sujud sebagai menzahirkan syukur kepada Allah. Yang ketiga kita ada sujud tilawah. Atau nama lain bagi sujud tilawah adalah sujud sajadah. Atau nama lain bagi sujud sajadah adalah sujud Quran hadirin da'at. Macam kita baca ayat yang ke-15 daripada surah as-sajadah itu pada pagi Jumaat. Esok kalau tuan-tuan solat subuh di surau kita ini. Imam buat sujud. Apa nama? Imam buat. Pada uh, sujud sajadah Sekarang ni pada saya tak ada isu kok Nak buat sujud sajadah dah masuk waktu subuh awal Pukul 6 dah masuk subuh Contoh Kalau dulu kesan 6.22 baru masuk subuh Kita nak tunggu 10 minit lagi Nak pamat lagi orang nak kerja ke 7 Nak lepas cakap contoh nah, Yang tu mungkin tidak perlulah Tapi kalau dah masuk waktu awal silakan Ada masa hadirin dan hadirat tapi kalau boleh imam kan dia baca dengan bacaan tu Jangan terlalu lambat tentu. Baca biasa-biasa terlalu laju pun terlalu lambat Dan yang terakhir dikatakan di sini Oleh yang tadi tu Tak boleh bagi makmum menyelisihi perkara sunat Kalau imam buat dia menyelisihi juga Yang tu dan perkara sunat tu fahisyah Maknanya buruk kalau dia menyelisihi Nampak teruk sangat